Sparrow. Buffalo. Bull. Butterfly. Cat. Cheetah. Chick. Cow. Crab. Crocodile. Dog. Dolphin. Duck. Elephant. Fox. Frog. Giraffe. Goat. Gorilla. Hen. Hippo. Horse. Kangaroo. Koala. Ladybug. Lion. Monkey. Numbat. Octopus. Ostrich. Owl. Panda. Parrot. Peacock. Pelican. Pig. Porcupine. Rabbit. Rhinoceros. Rooster. Sea lion. Shark. Sheep. Snake. Squirrel. Sage. Tiger. Turtle. Walrus. Whale. Worm. Zebra. Bear. Bee. Sparrow. Buffalo. Bull. Butterfly. Cat. Cheetah. Chick. Cow. Crab. Crocodile. Dog. Dolphin. Duck. Elephant. Fox. Frog. Giraffe. Goat. Gorilla. Hen. Hippo. Horse. Kangaroo. Koala. Ladybug. Lion. Monkey. Numbat. Octopus. Ostrich. Owl. Panda. Parrot. Peacock. Pelican. Pig. Porcupine. Rabbit. Rhinoceros. Rooster. Sea lion. Shark. Sheep. Snake. Squirrel. Sage. Tiger. Turtle. Walrus. Whale. Worm. Zebra.